the end of the game. Chao. Yo de esto te digo, mira. Mira esto. Se la empatía tu pura se la vamos a montar aquí. Tito, ya la cara de mi hijo, no va a tomar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حبيبه وخليله وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم، إن الله كان عليكم رقيبا. Tuan, perempuan, sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, syukur pada Allah pada tengah hari ini kita diberi ruang dan kesempatan berkumpul di dalam majlis ini, berkongsi satu dua perkara, mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada kita insyaAllah. Tengah hari ini kita akan masuk dalam perbincangan mengenai zakat fitrah. Zakat fitrah. Abdullah bin Abbas berkata, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri taharatan lisa'im min al-lawdi wal-rafath wa ta'matan lil masakin min adda'a qabla as-salat man adaha qabla as-salat fahiya zakata maqbula wa man adaha ba'da as-salat fahiya sadaqah min as-sadaqah. Sesungguhnya Nabi SAW mewajibkan zakat fitrah untuk mensucikan orang yang berpuasa. Mensucikan daripada apa? Daripada lara dan juga rafas. Lara dan rafas. Rafas ni apa dia? Lara ni semua orang tahu. Orang berpuasa kadang-kadang dia buat benda-benda yang tidak bermanfaat. Tak bermanfaat. Dia sedang puasa. Sepatutnya dia isi masa dia dengan dia melakukan kebaikan. Tiba-tiba dia lara. Lara, tengok drama spontan. Contohlah. Lara. Lara. Itu lara dia bagi. Termasuk dalam lara ni buat benda yang tak bermanfaat. Tengah puasa, main game. Umur 50 dah main game. Subhanallah. Tengah puasa sembang dengan kawan-kawan benda yang lara. Ada tak? Benda tak penting pun lara. Begitu juga dengan zakat fitrah, boleh membersihkan perkara-perkara keji yang kita buat. Perkara keji, benda yang tak sepatutnya, walaupun dengan pasangan. Kita malam ni buka puasa, tahulah kita. Bini reta taubat, tahulah, nanti tahulah. Benda tak penting. Sedangkan dia sudah berpuasa. Dia kata, malam ni tahulah lagi tinggi. Dia kata, bini dia, apa ni? Benda lara. Walaupun benda tu halal, tapi kau tetap tak berapa faham. Kau tak lagi tinggi rendah apa-apa. Kau nak detail kali ni? Nampak pun dah tua kan? Jadi benda tak penting. Jadi dia panggil itu adalah rafah. Dan juga dengan kita memberi zakat fitrah, maka kita juga menggembirakan orang-orang miskin.
zakat fitrah dia tak sama macam zakat perniagaan dan sebagainya. Kerana zakat fitrah khusus untuk orang-orang miskin dan orang susah. Sebab orang miskin dan orang susah, mereka layak menerima zakat fitrah kerana mereka juga perlu bergembira pada hari lebaran. Okey. Sesiapa yang mengeluarkan zakat fitrah sebelum daripada solat hari raya, sesungguhnya dia telah mengeluarkan zakat yang diterima oleh Allah. Sesiapa yang mengeluarkan zakat fitrah selepas daripada solat hari raya, maka itu tidak dipanggil zakat, tetapi dipanggil hanyalah sedekah daripada sedekah-sedekah yang dianjurkan oleh agama. Tuan, zakat fitrah ni sunnah kita keluarkan pada pagi hari raya. Itu sunnah yang sunnah. Nak pergi semayang raya, sebelum semayang raya keluarkan zakat fitrah. Tapi hari ni confirm lah, ambil pun tak ada dah pagi raya. Kawan pun nak raya juga, tak habis lagi. Jadi zaman Abdullah bin Umar, dia membenarkan kita mengeluarkan zakat fitrah qabla yaum aw yaumain, sehari atau dua hari sebelum daripada hari raya. Ulama fiqh membenarkan kita boleh keluar zakat fitrah bermula daripada satu Ramadan sehinggalah sebelum menunaikan solat hari raya. Yang terbaik yang mana? Yang terbaik tentulah sebelum solat hari raya. Saya jujurnya, saya akan keluarkan zakat fitrah sehari atau dua hari sebelum hari raya. Sebab zakat fitrah bagi raya hari ini susah nak keluar. Sebab ambil pun tak ada dan sebagainya. Dan tentu ada dua pilihan. Direct terus bagi kepada amil. Amil. Atau tuan-tuan boleh terus bagi kepada orang miskin yang layak menerimanya. Tuan-tuan boleh bagi kepada amil. Tuan-tuan tengok kalau zakat fitrah, mana-mana tempat saja akan ada amil yang bertugas. Kita orang muslim di negara kita berapa ramai? Berapa juta orang Islam di Malaysia? Tak termasuk Tanjung Piai. Yang lain ni nampak dah berapa ramai? Mungkin berapa juta? 10 juta lebih ya. Katalah 15 juta ke 13 juta kali dah dengan 7 ringgit. Banyak tu. Banyak tu. 100 juta tu. Jadi kita boleh bagi kepada amil-amil yang bertugas. Tuan-tuan pergilah mana-mana, amil yang bertugas mesti ada. Hatta tuan-tuan pergilah ke shopping complex, konsisten dia buka meja tu. Terkadang sampai konsisten dia nak ambil zakat fitrah sampai dia tak sembahyang tarawih. Konsistennya dia. Sebab tu agama hargai dia. Sebab tu zakat fitrah, amil dia ada portion dia. Amil yang kutip zakat tu ada portion dia. Eh, mana boleh yang kutip zakat fitrah tu bukan susah pun dia orang senang. Tuan-tuan ingat senang nak pintu ke situ 7-8 jam, cuma kita pintu. Nak pintahan buka pula, tambah orang kenal pula. Betul tak? Okey, yang kedua, kalau kita rasa tak mau bagi zakat fitrah kepada amil, terus bagi kepada orang yang miskin, orang yang susah. Saya memang bagi zakat fitrah terus kepada orang susah. Dengan bagi saya, tuan-tuan ada pilihan, saya akan memberi makanan asasi. Makanan asasi. Zakat fitrah berdasarkan kualiti beras yang kita makan. Kualiti beras yang kita makan. Keluarga saya makan beras tu. Yang bukan-bukan, yang jasmine tu, yang apa? Ui, payahnya. Tu mahal sangat tu. Dia yang warna pink tu, dia punya apa? Kalau tetap jasmine, kalau tuan pergi makan cibiu, saya baru boleh daripada cibiu dari Ustaz saya, insyaAllah. Tuan Badar datang ofis saya, minta dia nasi liwet. Bukan liwet, liwet. Tu jangan pijak, bukan nasi liwet, liwet. Nasi liwet tu lain. Yang tu tak payah nasi lah. Nasi liwet ni, dia daripada beras jasmine tu. Yang tu satu bag lah. 50 lebih something lah. Okey. Zakat fitrah yang kita nak keluar berdasarkan kualiti beras yang kita makan. Ada orang dia diet, family dia, dia makan beras basmati.
Zakat fitrah berdasarkan kualiti beras. Yang 7 ringgit ni semua beras yang 25 ringgit ke bawah. Yang 10 kilo satu beg tu 25 ringgit ke bawah. Jadi kaklit baliklah. Jadi kalau saya akan kaklit dan saya akan direct lagi kepada orang miskin. Apatah lagi yang miskin tu adalah kaum kerabat kita. Apatah lagi yang miskin tu saudara mara kita. Apatah lagi si miskin tu pernah berciran kenal dengan arwah mak dengan pak kita. Subhanallah. Kita bagi dia kepada dia, kita dapat dua ganjaran. Kalau tuan-tuan bagi direct pada orang miskin dan dia ada hubungan kekeluargaan dengan kita, dua ganjaran. Ganjaran pertama, ganjaran kita mengeluarkan zakat. Ganjaran kedua, kita mengeratkan lagi hubungan kekeluargaan. Ada lagi lah saudara mara aku yang senang ingatkan aku. Mai bagi zakat dekat aku, subhanallah. Jadi tuan-tuan ada dua pilihan. Okey, kalau isteri dia tengah mengandung, kalau anak tu lahir sebelum daripada solat hari raya, perlu dikeluarkan zakat fitrah. Kalau lahir lepas daripada solat raya, tidak perlu dikeluarkan zakat fitrah. Dia kata kalau lagi 5 minit nak sembahyang raya baru beranak dah bangun, baru salin. Nak keluar zakat fitrah macam mana? Keluarkan lepas daripada solat raya, tetapi itu dianggap sebagai sedekah. Dia wajib bagi setiap Muslim. Boleh faham? Lelaki, perempuan, hamba, semua kena keluar zakat, zakat fitrah. Okey, tuan-tuan tanya dulu insyaAllah sebelum kita sambung. Boleh tak boleh zakat bagi kepada orang kafir? Boleh tak boleh? Ya. Kalau ikut kuliah sebelum ni, saya kata berkenaan zakat pendapatan. Itu tak sesuai kata zakat pendapatan. Saya set, kena lepas tak main so? Main tak kena lepas? Tapi Ustaz kata tak detail, Ustaz tak jawab sikit. Zakat pendapatan hanya ijma' para ulama dan tidak berdasarkan nas. Maksudnya kita sebenarnya kalau ikut dalam fiqh, tak ada dalam fiqh hukum zakat pendapatan. Cuma beberapa para ulama membenarkan mengambil zakat pendapatan, antaranya Dr. Yusuf Al-Qardawi. Dia benarkan kita ambil zakat pendapatan kerana dia kata mungkin boleh membantu ummah yang kesusahan. Tapi saya secara jujurnya, apa zakat yang ditetapkan oleh agama itu sudah memadai. Sebab itu dalam agama, kita yang bayar zakat, agama tak kenakan cukai pada kita. Agama tak kenakan cukai. Sebab Muslim, zakat, orang kafir, dia kena bayar jizyah. Jizyah ialah cukai. Tapi kata para ulama, kalau kerajaan nak ambil cukai kepada Muslim, boleh. Kalau kerajaan memerlukan, boleh. Dengan syarat kadar cukai tersebut mesti tidak melebihi kadar zakat. Maksudnya apa dia? Mesti bawah daripada 2.5%. Ini kalau tuan-tuan menjaga, tuan-tuan kena apa-apa? Enterprise apa-apa? Sedia berhad apa-apa? Ha? Tuan-tuan tak payah bahasa, tak payah zakat so ni. Tak bayar cukai rasa ni. Kalau enterprise 20, kalau sendirian berhad 20%. Saya kena bayar 4-4. Saya kena bayar, saya dah banyak company saya, semua saya kena bayar. Jadi boleh ambil tapi tak boleh lebih daripada yang sepatutnya. Sebab kita dah bayar zakat. Bila dah bayar zakat, kita tak dikenakan cukai. Tetapi kerajaan boleh ambil cukai dengan kadar yang tidak melebihi daripada kadar zakat. Hari ini kita punya cukai lebih daripada zakat. Nah, sebenarnya zakat pendapatan tak ada. Cuma para ulama membenarkan untuk diambil. Saya rasa tuan-tuan pun kena potong zakat pendapatan bulanan pun. Bulanan kan? Itu atas diri. Atas diri. Kalau tak wajib. Tak wajib lah. Dia kata ambil bila dia kata dah bayar income tax, baik bayar zakat. Dia kata macam tu kan. Allahuakbar, terpulang. Kalau macam saya tak potong untuk staff saya zakat pendapatan, saya tak potong. Terpulang pada mereka lah. Dia nak bayar, bayar. Tak mau bayar, bayar yang sepatutnya kena bayar. Allahuakbar. Ada lagi buat zakat? Kita baca orang Datuk Akal sebentar lalu. Kemudian kita akan pergi buat seterusnya. Kena
Bagaimana dengan yang itu adalah dari Amir dan dia diterima? Itu Ibnu Lutbiyah. Dia beza, dia ambil zakat, dia ada portion dia, maksud dia portion daripada RM7 tu, dan yang bagi kepada dia adalah pusat zakat. Yang kita baca hadis yang tak boleh itu ialah bila sahabat ni kutip zakat, bila dia balik dia bagi tahu kepada Nabi, hadza lak wa hadza ughdiya li. Wahai Rasulullah, yang ni masa aku kutip zakat, inilah jumlah zakat dia, dan yang ni pula masa aku pungut zakat, keep the change. Ayat tu tak boleh. Jadi bila tuan-tuan bagi zakat, bayar zakat, nampak tak? Tuan-tuan punya family 7 orang, 7 x 7 49, tuan-tuan bagi kepada Amir tu 50, dia kelang kamu nak pulak sengit, kita ke bawah pintu kan? Ayat tu tak boleh. Nak sedekah di mana? Surau tu memang depan dia kata apa atau tempat lain? Tempat lain tak apa. Situ tak boleh, dia pula sediakan tabung sedekah. Tak boleh. Tak boleh. Dia tempat RM50 eh, kita bagi sangit kan, beleng kan? Tak boleh. Polis saman kita, tuan ini RM10 sedekah ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh. Sebab apa kita nak bagi kat dia? Sebab apa? Sebab apa nak bagi kat dia? Ha? Dia dah ada portion dia. Agama tak ajak benda ni. Nampak tak? Sebab tu kalau dia, kita kena bagi dia beli apa, sangit kan? Sangit je kita. Tak boleh. Kenapa sangit tu? Kalau bayar satu eh, belai lagi 50, RM1. Amir tu tak berkeluar belai dia. Mana dia kuat eh? Mana belai tu kalau tadi? Itu kan? Itu lain tu maksud dia tu. Tak boleh, agama tak bagi. Dia lebih kurang sama lah. Lepas tu polisi syarikat, dan dalam polisi syarikat dia agama aja, agama aja, agama aja. Tuan-tuan, tuan-tuan, kerja bos suruh cari supplier untuk bekalkan apa dia peralatan, apa dia stationery di office. Okey? Atas capacity kita, kita meminta kepada supplier quotation. Ini untuk kebersihan rezeki kita. Minta quotation. Kawan yang bagi quotation, kita punya monthly, kita punya stationery di office pun monthly 200-300K monthly, dengan paper, dengan stationery apa semua, semua bagi quotation. Kita pun tanya, ni kalau I bagi quotation dekat bos, I bagi tu, dia punya bahasa semua isyarat je. Kalau apa maksud dia? Kawan pun apa maksud dia? Portion. Sebab apa? Benda ni berlaku. Saya baru buang dua staff saya sebab ni. Boleh tahan juga lah, 1,000 juga lah. Saya mau sedap. Isteri saya cek. KK macam ni lah. Kami punya peralatan state tu, yang stationery contoh betul tu. Contoh betul tu. Mantri RM10,000 lah. Tahun dalam RM10,000 juga lah kita punya stationery ni. Bila saya cek balik tu, satu contohnya macam 1 inch toner tu kan, dalam bil RM120. Saya cek tengok di market RM40. Sebab apa? Tak boleh, hukum dia adalah haram. Tak, okey, kalau 300K UBI bagi 5%. 5% 300K, 15,000 sebulan. Nampak tak? Memang akan bagi. Sebab apa? Kawan ni kena kawan ni yang recommend, dan bos akan terima. Tak boleh, agama tak benarkan. Nampak? Ataupun kita recommend dia dapat, dia pun okey bos, terima kasih banyak lah, you free dah, jom kita sabar. Sebab apa dia nak ajak tuan-tuan pergi sabar? Sebab apa? Bukankah kita dah dibayar gaji oleh syarikat? Kenapa dia nak belanja kita? Mesti ada something.
Kecuali kalau dia bagi quotation, quotation tak dapat. Bos, jom sama. Okey, jom. Tapi ada tak dia nak ajak kita kalau tak dapat? Ada atau tak ada? Hati-hatilah bapak ni. Hati-hatilah bapak ni. Lepas tu masa saya mengajar di Exxon Mobil, saya tak pernah ajar sana dah sebab joker. Saya mengajar sana lama, 7 tahun kot. Itu saya dah tak larat dah, saya tak mau pindah KL sebab jam. Dia punya polisi, supplier dan sebagainya, nak keluar lunch, dinner dengan staff pun tak boleh. Dapat, warning letter, second, buang aja. Agama ajak, rezeki kita ni perlu dibersihkan. Tuan-tuan buat pinjaman bank, nak pinjam, minta 300 ringgit. Pegawai tu call, bos, alhamdulillah, you punya pinjaman 300K lulus. Ya ke, Masya Allah, you ada mana? I memang dah niat dah tengah hari ni nak belajar you. Tak boleh. Agama tak bagi. Kawan tu buat kerja, atas dasar dia dapat gaji. Dokumen kita cantik, kita dapat kelulusan. Yang tak boleh, yang boleh bila? Bos, you punya dokumen teruk lah. Bukan kata 300K, bos kata 30K pun tak dapat. Ya ke? Tengah hari ni you free dah, I nak belajar you makan. Yang tu boleh. Tapi ada nak main tu? Saya mengajak muslimat sekali. Ada seorang kakak ni, dia ni kereta dia tak pakai apa? Dia tak pakai seat belt. Polis tak settle apa ke, tanya dia apa semua. Dia pun nak pergi kelas. Dia macam ni lah, tuan, saya nak pergi kelas ni, saya sedekah kepada tuan-tuan suatu nama islami. Saya sedekahkan kepada tuan-tuan satu eh, kepada tuan satu eh. Tuan-tuan pun tak okey lah, lain kali jangan buat lagi lah, saya terima sedekahnya. Dia kata, boleh tak? Saya kata, mana boleh kak? Rishwah. Yang boleh ni macam mana? Yang boleh kak yang tahan polis tu. Polis tu tengah bawa kereta, kak tahan. Tuan, nah saya bagi satu kak. Tuan sedekah. Boleh tak itu? Boleh. Sebab apa boleh? Tak ada kaitan. Jaga tuan. Saya beritahu banyak kali dah. Biar kena saman, jangan kita mengeluarkan atau memberi sesuatu yang tidak sepatutnya. Dia kena saman, tak apa. Tak berbaloi masuk neraka dengan 100, 200, 300 yang kita bagi. Tak berbaloi. Jangan. Saya masa barang saya sampai satu kontainer dari luar negara. Sampai barang tu memang sampai, saya dah tahu dah, sampai pada 18 Ramadan. Benda tu saya kena shoot keluar pada 20 Ramadan. Maksudnya 18 hari bulan akan sampai di warehouse saya barang tu. Tiba-tiba barang tu forwarding kata, ustaz, barang ustaz sangkut di mana? Di port. Saya kata, sebab apa sangkut? Kita dokumen semua komplit. Yalah ustaz, mereka nak raya. Saya tak faham. Mereka nak raya, saya pun nak raya juga ni. Saya tak kena keluar ke barang ni. Yalah ustaz, mereka nak raya. Yalah aku pun nak raya juga. Saya tak faham maksudnya. Ustaz, mereka nak duit raya. Aku faham duit raya. Dia sebut raya, duit itu dia tak bunyi. Saya kata, tak. Saya dah, saya kata, tuan tahu dah. Saya rekod apa yang tuan cakap dengan saya. Tuan tak keluarkan barang saya, isu juga saya report kepada SPRM. Barang tu nak hantar bila, ustaz? Dan tak barang tu nak hantar bila. Jangan terlibat. Kalau pernah terlibat, minta Allah ampunkan kita. Kalau pernah terlibat, minta Allah ampunkan kita. Tak tahu, minta Allah ampunkan kita. Saya pernah terlibat sekali. Saya sampai hari ni, saya naik motor besar, saya tak ada lesen. Lesen saya lesen B2. Bila polis daripada tak jauh buat roblox, angkat tangan. Kalau angkat tangan, bukan angkat tangan tu, sebab apa saja hormat. Sepernah sekali tu ada kawan saya, dia kata, ustaz, ni ada sahabat saya, orang dalam, boleh tolong ustaz buat lesen. Bayaran 1,100, saya ingat sampai hari ni. Saya pun bayar 1,100. Lepas tu saya call dia, bila nak bagi B test? Dia kata, tak payah test lah. Yang ni minggu depan lesen sampai di rumah. Tentu-tentu dah ada benda ni. Sampai ke sudah saya tak ambil lesen tu. Walaupun lesen tu dah siap. Tak apalah, pernah 1,100 pun tak apalah. Yang penting, kita tak buat satu benda yang tidak dibenarkan oleh kamu. Tersilap, minta Allah ampunkan kita. Wallahualam. Bab zakat fitrah ni, yang pijong ni macam mana? Mana yang tanya pun dah tak ada lah. Dia pun dah balik lah. Ya, kadang-kadang dia pun dah cendur lah. Ustaz, saya cakap soalan.
Ah, tak macam ni, tak ada hari lah sudah. Ini cakap fitrah, amin. Pak Amin tu sekarang ni ada, bukan orang kan, dia ada institusi, dia ada, dan dia ada sistem dia semua lah. Ha, dia macam cakap boleh kita boleh bagi pada satu padan macam rumah yatim, rumah yatim tu akan bagi dapat 50%? Dapat 50%. Tu macam mana peran kita? Okey. Kalau orang yang ada masalah income tax apa semua, mereka boleh back forward. Maksudnya mereka cari paling ni, saya nak minta keluar resit untuk 2017. Saya nak minta keluar bayar 2016 ni income tax macam tu. Wallahualam. Tapi kalau kita, mereka jadi amil, perjanjian dia ambil zakat, perjanjian dia katalah selalunya macam inilah. Kalau zakat perlis ya, saya bagi tahu honestly-nya, katalah kalau dia dapat collect katalah million, so dia akan bagi semua zakat tu kepada perlis, dan perlis akan pulangkan setengah daripada pungutan tu kepada kepada badan tersebut. Adakah ini dibolehkan ataupun tak dibolehkan? Kerana amil yang mengutip zakat, portion dia bukan setengah daripada apa yang dia kutip. Wallahu'alam. Nanti saya akan jumpa mufti, saya akan tanya soalan. Sebab saya tak tahu boleh ataupun tak boleh. Sebab kadang-kadang nak kata tak boleh pun takut boleh. Nak kata boleh pun takut tak boleh. Macam sebenarnya kita tak boleh bagi zakat kepada masjid. Kan? Sebab masjid tidak termasuk dalam asnaf. Tak boleh bagi zakat pada masjid. Tetapi bila bila apa dia, para ulama Saudi, bila mereka lihat apa yang berlaku di Afrika, di Afrika bila nak buat apa dia, nak buat dalam masjid dan sebagainya, kena minta sumbangan, kena minta bantuan orang. Jadi mereka membenarkan boleh dimasukkan masjid dalam satu asnaf fi sabilillah. Maksudnya pihak masjid taklah terlalu struggle nak dapatkan derma, bahkan muslimin boleh bagi zakat dan zakat itu boleh digunakan untuk membangun masjid. Walaupun sebenarnya mereka tak setuju zakat dibagi kepada masjid. Kenapa? Kerana situasi di Saudi lain. Di Saudi dia terlalu banyak orang yang nak bagi fan, banyak sangat. Nak bagi fan ni terlalu banyak sangat. Okey, masjid ni nak guna apa? Masjid ni nak guna aircon, lebih kurang nak belanja 200K. Dalam masa sejam dia akan dapat 200K. Dia tak payah nak kutip zakat, semua derma semua tak perlu. Kerana dia ada muhsinin. Muhsinin ni maksudnya apa dia? Para-para dermawan. Jadi kalau tempat kita, kalau nak buat masjid ke dan sebagainya, ada peruntukan daripada majlis agama kerajaan negeri, maka masjid itu tak layak untuk menerima zakat. Tetapi kalau majlis agama bagi, kerajaan negeri bagi, tak cukup lagi dan dia memerlukan lagi bantuan, boleh dimasukkan dalam asnaf fi sabilillah dan dia boleh terima zakat. Sama dengan kes tadi. Saya tak tahu setakat mana status dia. Nanti ada masa saya jumpa dengan Dr. Sri Zulkifli Al-Bakri, saya akan minta pendapat dia dan minta dia bagi sedikit ulasan. Wallahualam. Tapi benda itu memang berlaku, saya tahu. Memang berlaku. Banyak sekolah, bukan kata di Perlis saja, sekolah-sekolah luar yang tak puas hati dengan Perlis pun, dia tetap jadi amir zakat untuk Perlis. Dia duk kata Perlis pun boleh tahan juga lah, Wahabi lah apa semua, tapi dia amir zakat Perlis. Jadi boleh tak boleh? Nanti insyaAllah saya cuba tanya lah. Wallahualam. Ada lagi sila? Abdullah bin Umar berkata, Nabi SAW mewajibkan zakat fitrah, iaitu zakat fitrah pada bulan Ramadhan bagi lelaki, perempuan, orang mereka dan budak hamba sejumlah satu soal dan satu soal kurma dan satu soal gandum. Maksud dia apa dia? Berdasarkan makanan asasi yang dimakan oleh penduduk ataupun keluarga tersebut. Bukan penduduk lah, keluarga tersebut. Kalau dia duduk di Malaysia, dia bukan orang Malaysia. Bukan orang Malaysia. Dia jenis daripada Tunisia punya orang ni. Jenis makan memang makan roti.
maka dia akan keluarkan zakat fitrah berdasarkan kualiti gandum yang dia makan. Kita duduk di Malaysia makan nasi, kita keluar berdasarkan kualiti beras yang kita makan. Saya sebut kualiti beras, maksudnya semua beras harga dia lain-lain. Yang Majlis Agama bagi peruntukan itu hanyalah beras yang normal yang 10 kilo 25 ringgit. Tengoklah kalau makan beras grade apa, maka bayarlah zakat fitrah bersesuaian dengan grade tersebut. Ya senang ya. Senang ya. Kalau macam tadi dia makan beras pearl jasmine tu, nasi liwet tu, kan? Beras tu harga 50 ringgit. Yang normal 25 ringgit. Kali satu lagi lah. Daripada 7 ringgit keluar 14 ringgit. Settle. Tak payah pun. Tak boleh lah. Saya nak keluar dengan harga biasa tak boleh ke? Dah makan beras apa? Kecuali lah dia makan beras yang kualiti tinggi ni kadang-kadang. Kadang-kadang tak apa lah. Kadang-kadang pun lepas kuliah, nasi ayam mak kampung tu tukar grade beras tu. Nampak macam tak ada yang ni. Ada, ada. Mesti ada. Itu wajib. Tak ada kuliah tak apa. Nasi ayam pun kena ada. Apalah orang mengatakan bahawa orang-orang lantas menyamakan dengan setengah soal gandum untuk anak-anak maupun orang dewasa. Dalam hari-hari yang lain dikatakan hendaknya zakat fitrah tersebut dibayar sebelum orang berangkat menunaikan solat. Daripada Abi Sa'id al-Khudri kata dia, kunna nut'id nu'fiha fi zaman Rasul su'amin ta'am. Kami mengeluarkan zakat fitrah pada zaman Nabi secupak daripada makanan asasi. Secupak kurma, secupak gandum, secupak keju, secupak anggur kering. Dia, orang Arab ni dia makan berbeza-beza. Ada orang Arab yang konsisten dia makan apa, dia makan kurma je. Sebab kurma makanan asasi. Dia kalau dia orang susah dia makan kurma je. Cukup dah. Kalau yang kering tinggi sikit lagi dia makan apa dia, roti. Roti dia bayar dengan harga gandum. Ada pula yang grade paling tinggi dia makan roti, tapi roti dibuat daripada tepung ata. Tepung ata. Bahasa Urdu panggil ata. Lidah tu ata. Angkat kening sikit ya, ata. Tahu tak ata ni apa dia? Melayu panggil apa? Tepung gandum yang putih tu. Mereka ni memasak pun tak payah juga nampak tak? Premium. Ha? Tepung gandum yang premium. Tentu kalau pergi makan roti nan, ada roti nan warna dia sedikit coklat. Ada roti nan bila dia dah masuk pun warna putih. Yang tu yang putih tu tepung atas, tepung tu mahal. Dan dia lembut dan dia lagi sedap daripada tepung biasa. Jadi mengikut apa yang kita makan. Kalau family ni, memang family ni semua diet, on diet, stone tak makan nasi. So apa yang dia makan? Apa yang dia makan, itulah yang dia perlu keluarkan zakat. Boleh faham? Dia memang apple hijau, stop. Apple hijau. Okey, berapa harga apple hijau? So itulah zakat dia. Sampai habis zakat pun terkejut. Ni tuan ni awak murah daripada ni kerajaan dah tetapkan tu jomit. Saya apple hijau. Saya apple hijau. Banyaklah dengan apple hijau. Jadi tak boleh standardize kan semua. Kerana ia berdasarkan apa yang kita makan. Ketika Muawiyah datang dan gandum dari Syam tiba, maka dia berpendapat bahawa gandum dari Syam tersebut sebanding dengan dua makanan yang lainnya. Bila dia gandum daripada Syam sampai, maka dia punya kualiti yang lain. Jadi dia berbeza bayaran dia dengan orang yang makan gandum biasa. Tuan-tuan nampak dah saya beritahu tadi tu? Jadi jangan-jangan berkira dalam bab zakat. Apa yang kita makan, kualiti beras yang kita makan, itulah yang kita keluarkan zakat. Abu Sa'id berkata, sedangkan diriku, aku akan senang sentiasa membayar zakat fitrah seperti halnya ketika aku membayarnya pada zaman Rasulullah. Maksudnya apa dia? Abu Sa'id kata, aku ni cukup selesa bayar zakat fitrah bila? Pada pagi hari raya sebelum daripada mengeluarkan, sebelum daripada kami mengerjakan solat hari raya. Jadi saya ingatkan sekali lagi, zakat fitrah paling baik dibayar pada pagi raya sebelum solat. Abdullah bin Umar membenarkan kita keluarkan zakat fitrah sehari atau dua hari sebelum hari raya. Para ulama fiqh membenarkan kita keluar zakat fitrah bermula satu Ramadhan.
dah boleh dah keluar, sehinggalah sebelum daripada hari raya. Tuan-tuan pilihlah mana yang terbaik, semuanya insya-Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan zakat fitrah haram hukum dia kita bagi kepada orang kafir. Cuma bayang macam inilah, nak bagi kepada masjid pun ada perbahasan. Nak bagi kepada masjid pun ada perbahasan. Tambah lagi kepada orang-orang kafir. Kecuali orang kafir yang mu'allafat qulub. Kafir yang dia bukan kafir harbi, zimmi, dan dia cenderung kepada Islam. Dengan kita bagi kepada dia, dia lebih cenderung untuk memasuki agama Islam. Ayat itu tak apa. Dia lebih cenderung. Nampak tak? Kalau kita nampak dia pun tak ada harapan. Dia pun mulut boleh tahan pokok juga. Update status pun boleh tahan juga. Kemudian dia nak bertikai kenapa zakat tak dibagi kepada orang kafir. Itu salah satu daripada pendapatan negara dan sebagainya. Nantilah, satu hari nanti dia tahu dah lagi bertemu dengan luar. Dalam hidup ni tuan, dia watilkal ayyam yudawiluha bainan nas. Dia hidup ni kadang-kadang kita duduk di atas, kadang-kadang kita akan berada di bawah tu. Orang dulu bila dia duduk di atas, dia tak sangka pun hari ini dia akan berada di bawah. Betul tak kan? Orang hari ini yang berada di atas pun jangan sangka dia akan terus berada di atas. Nanti bila berputar dia berada di bawah, nanti baru dia sedar diri dia kembali. Kehidupan ini ibarat roda yang berputar. Kadang di atas, kadang di bawah. Itu lagu tu sebenarnya. Lagu sebenarnya. Itu lagu tu. Siapa boleh ingat lagu tu? Tentang ni apa pun tak ingat. Quran tak ingat, hadis tak ingat, lagu pun tak tahu. Payah. Apa dia ni? Baik, kalau tengah solat terlupa nak tutup telefon dan ada orang call, apa yang sepatutnya dilakukan? Jadi apa dia ni? Tengah telefon orang call. Tengah mengajak orang call. Ini kalau telefon panggil program TV, saya bukan nak pergi TV dah. Jadi apa yang perlu buat? Para ulama membenarkan jumhur, kalau ringtone kita itu tidak mengganggu orang lain, kita boleh ambil dan kita tutup. Tengah call, rintun kita tu tak mengganggu orang lain, biarkan. Kalau rintun tu mengganggu orang lain, boleh ambil dan tekanlah mana-mana lagi bunyi pun, jangan tu. Macam tu pula kan? Ambil rintun kan, tutup, janganlah. Ambillah, ambil tangan masuk poket, tekanlah mana-mana bagi berhenti. Okey? Jelas. Kalau rintun tu mengganggu orang lain, hukumnya adalah haram. Saya pernah sekali, sahabat ni zaman dulu 2006, zaman Nokia 33 sekupang. Zaman tuan-tuan kalau pakai handset gantung kat poket, ingat tak? Kira tak kabur semua dalam masa tu. Oi, boleh gantung di poket ni, kira hebat dah. Tuan-tuan ingat dah zaman tu? Kami semayang. Semayang ada budak ni. Zaman Nokia 33 sekupang, ringtone share pun pakai infrared ni. Kawan ni tengah semayang, telefon bunyi. Dia pun tak tahu bunyi daripada rakaat pertama sampai rakaat keempat, sampai kami semua terhibur. Ringtone Hotel California. Kau boleh apa?
Tiga hutang juga. Quran tanya tak tahu. On the dark desert highway. Kita mau apa ya? Apa happy lah baru. Welcome to. Ada anda siapa tu? So sampai Quran tak boleh. Saya punya seronok apa tu? Lepas tu imam tu garang. Lepas semayang dia kali belakang dia kata, apa ni dia kata? Semayang tutup telefon pun tak. Ganggu orang semayang. Kebetulan kawan tu, dia seorang yang gantung pembuka kat dia. Saya kan tadi dah beritahu tutup telefon, tak dengar ke? Saya mana ada buat telefon? Tu telefon siapa kat minyak? Telefon siapa pun letak kat minyak saya ni? Punya patut tak nak buat tak? Janganlah. Tengok elok-elok lah. Panggil biruak sahabat. Bunyi headset tu ganggu orang lain tu. Berdosa tu. Saya nak minta boleh tak kita share? Ringtone bukan saya. Tok Imam pun minta juga. Boleh kita tutup dengan syarat kalau dia mengganggu orang lain. Kalau dia punya ringtone pun krik, krik. Tak apa. Tak ganggu orang lain. Tapi kalau tadi ke Hotel California ke, Still the View ke, Walking on the Edge ke, apa dia lagi? Wind of Change ke, nama ada? UNI ke? Siapa faham, faham lah. Itu bukan ayat Quran tu. Jadi kalau ganggu orang, haram untuk dia dalam wajib kita, tutup talian kita. Wallahualam, nanti insyaAllah kita sambung dalam seterusnya adalah Pak Puasa pada sisi kuliah yang akan datang. Subhanakallah bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa nak ambil barang nanti saya bawa dulu juga akan datang. Kalau nak juga ni bagi tahu penerima dia akan datang.